Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabuddin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe yang di bawah ni. Kalau belum anda tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insyaAllah akan ada di feed YouTube anda. Baru-baru ni jadi viral lagi satu kenyataan daripada Ustaz Tuan Guru Ahmad Rozaini Abdul Rahman Al-Hajari. Jom kita tengok video berkenaan sama-sama. Dalam surah kafir tu anjing masuk syurga. Dia nak cerita apa sebenarnya tu? Nak cerita macam ni. Anjing masuk syurga. Yang menyebabkan anjing tu boleh masuk syurga apa siapa? Anjing masuk syurga dalam surah kafir. Pasal dia jaga orang-orang beriman. Orang beriman anjing ni diburu syurga. oleh pemerintah. Mereka ni pula orang muda. Orang taklah uh ilhamkan -huh. ilham mereka untuk uh, bersembunyi. Yang tu dapatkan perlindungan Duk dalam gua. Orang taklah yang ilham Mereka. Uh mm -hmm. ilal kahfi Allah Ta'ala ilham kat mereka bagi arahan Fa'wu ilal kahfi Yang mereka ni mm -hmm. memang semua tujuh-tujuh orang sepakat uh, Apa dia? Jom kita pergi kat gua ni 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 Buat apa? Aku rasa tempat gua ni lah aku rasa macam nak pergi sangat kat gua tu uh, Memang sepakat tujuh-tujuh orang kan? Saya sebut ni muka maulah Umar ma. eh, eh tak boleh. Saya sebut cerita-cerita ni cerita-cerita kot ni Baca macam Oh uh, Dia bukan sebarang cerita ni bila pergi ni apa anjing ikut. Memang dia no, cerita dia Orang balik batu tak bagi anjing ni ikut pasal memang anjing ni bukan zaman kita eh zaman dulu lagi. Zaman sahabat kafir. Lagi. Apa saya nak sebut? Mm -hmm. apa tu apa jadi anjing ni tetap ikut. Jadi apa saya apa anjing ni jadi mulia pasal dia ikut orang-orang mulia. Itu je. Bukan okay, nak menunjukkan you anjing you tu know. bagus. Dari sudut kata dia tak najis apa tak. Nak menunjukkan anjing pun kalau bersahabat dengan para auliya dengan para wali Wali waliyah sahabat kafir ni. Masal mina wa wa bartuna apa kalau nama-nama asal kafi yang diriwayatkan dengan nama mereka ni bersahabat dengan wali anjing mu kawan dengan wali anjing mu suka dengan wali dapat masuk syurga nak cerita dia hak tu bukan nak cerita anjing tu anjing masuk syurga bukan surga. dilalah dia nak cerita anjing tu bukan bukan dilalah dia kata apa kasih pada aulia kasih kepada orang yang kasih kepada Allah Taala dan Rasul itu demi success dia kunci key of success Ha. Sampai anjing pun boleh masuk syurga dengan sebab kasih pada awliya. Yang kita ni Tok Guru kita tak suka. Tok Guru kita lawan. Islam kita lawan. Ha, lah murtad nama Anjing pun tak murtad. Oh, kalau boleh guna masa itu. Ha. Anjing tak murtad bila masa anjing, masuk Islam. Anjing kasih pada orang yang suka pada orang Allah Ta'ala dan Rasul. Anjing ni ya, agama Islam surga. ni tak nak. Hukum Islam ni tak nak. Mereka ni sampai diburu anjing sanggup ikut orang yang diburu oleh pemerintah disebabkan bawa agama. Oh anjing tu masuk syurga. Ni kita jadi anjing yang tak mau agama. Jangan jelih lidah, saya selalu action itu ah. minta pemberian macam-macam untuk tunggu pemberian macam-macam daripada pemerintah untuk jadi anjing pemerintah. Okey. Cukuplah tu. Uh, panjang lagi video ni. Dia ada 6 minit. Anda boleh tengok dekat Facebook Tuan Guru Ahmad Rozaini sendiri untuk nak tengok secara lebih lanjut berkaitan tentang hal ni. Tapi dia ulang benda yang sama jugalah. Tidaklah uh, kita potong video tu memberi maksud yang berbeza. Dia adalah maksud yang sama juga Kita dengar beberapa kali daripada kenyataan Tuan Guru Ahmad Rozaini bahawa anjing Ashabul Kahfi tu masuk syurga. Jadi saya tak confuse juga kalau awak baca buku ataupun kalau awak baca Al-Quran surah Al-Kahfi berkaitan tentang isu berkenaan. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala tak sebut pun bahawa anjing itu masuk syurga. Dengan sebab apa pun dia masuk syurga tak disebutkan. Bahkan kenyataan yang dia kata bahawa anjing itu masuk syurga memang tak ada. Awak pergi carilah dekat surah Al-Kahfi ke ataupun surah-surah yang lain. Yang ada dalam al-Quran yang cerita bahawa Anjing masuk syurga, anjing ashabul kahfi itu masuk syurga. Sahabat-sahabat, kunci pintu syurga atau neraka bukan ada pada tangan kita. Sehingga kita sendiri tidak layak untuk menyebutkan penghuni kedua-dua tempat berkenaan. Melainkan dengan jalan wahyu. Hanya Allah Ta'ala sahaja yang tahu tentang penghuni syurga dan juga penghuni neraka. Manusia biasa apatah lagi seperti kita tidak mampu untuk menyebutkan tentang penghuni syurga, penghuni neraka melainkan dengan jalan yang telah Allah Taala berikan. Nanti akan muncullah geng-geng mangkuk hayun ni, dia akan kata ini semua boleh berlaku kerana ilmu Allah itu luas. Ya sahabat-sahabat, ilmu Allah itu memang luas, tapi eh jawab jangan lupa bahawa ilmu awak itu sangat terhad. Allah Taala sebut dalam surah jin ayat 26 ayat 27 Allah Taala kata Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada mir rasul Allah sahaja yang mengetahui perkara ghaib maka dia tidak menzahirkan perkara gaib yang dia tahu kepada sesiapa pun kecuali kepada rasul-rasul yang dia redai. Dalam surah Isra ayat 85 pula Allah Taala sebut wa ma min al-ilm illa qalila. Aku tidak berikan ilmu kepada kamu melainkan sedikit sahaja. Ayat ini menjelaskan bahawa Allah memberikan ilmu kepada manusia hanya pada kadar yang terhad. Masih banyak perkara ghaib. Ya Allah Taala tak beritahu kepada kita. Masih banyak cerita-cerita ghaib yang mungkin lebih menarik daripada apa yang kita telah tahu, tidak diceritakan kepada kita kerana ia termasuk dalam rahsia-rahsia rahsia Allah dan keistimewaan yang khusus milik Allah Azza wa Jalla. Dalam bab anjing Ashabul Kahfi ini pun sama. Tiada dalil daripada al-Quran, tiada dalil daripada hadis yang menyatakan bahawa anjing ashabul kahfi ini akan masuk ke dalam syurga. Demikian juga kalau kita further more lagi berkaitan tentang isu binatang-binatang ini adalah dakwaan bahawa keldai Uzair yang dihidupkan semula setelah 100 tahun mati dia dihidupkan semula ada orang kata keldai Uzair ini pun masuk syurga seperti mana yang direkodkan cerita uh, Uzair dan keledainya ini dalam surah al-baqarah ayat 259 tetapi bukti yang menyatakan bahawa dia dimasukkan ke dalam syurga memang tak ada Demikian juga unta Nabi Saleh. Selalu disebut-sebut bahawa unta Nabi Saleh ini juga masuk ke dalam syurga. Tiada dalil dalam bab berkenaan. Maka kita tidak boleh reka-reka dalam bab ni. Itu disiplin dia. Kedua, ada sebahagian haiwan disebutkan mereka ini mendiami syurga sejak asal. Dia bukan daripada bumi. Mereka memang duduk dekat syurga. Ia bukan daripada Haiwan-haiwan dunia tetapi mereka memang tinggal di dalam syurga. Antaranya kambing, unta dan juga kuda. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut berkaitan tentang kambing. Sallu fi murahil ghanam wa msahu rughamaha fa innaha min dawabil jannah. Salatlah di kandang kambing dan sapulah bahagian hidungnya kerana ia termasuk haiwan syurga. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dalam Syu'abul Iman, ia adalah hadis yang sahih yang dia sebut ini bahawa kambing yang hampir serupa macam tu akan ada di dalam syurga. Pun begitu bukanlah dia datang daripada dunia, dia pergi ke syurga ataupun dia adalah kambing dunia, kemudian dia mati dan dihidupkan semula tempatnya di dalam syurga. Bukan. Tetapi kambing yang Nabi SAW sebut tu memang dia dah ada di dalam شرقه. دميكيام حديث نَبِيِّ صلى الله عليه وسلم عن ابي مسعود الانصاري قال جاء رجل بناقه مختومه فقال هذه في سبيل الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لك بها يوم القيامه سبعمائه ناقه كلها مختومه. dari Abu Mas'ud Al-Ansari. Dia kata seorang lelaki datang dengan menuntun seekor unta yang telah diikat dengan tali kekangannya. Seraya dia kata ini saya berikan untuk perjuangan di jalan Allah. Jihad di jalan Allah. Lantas Rasulullah SAW sebut mudah-mudahan pada hari kiamat nanti kamu akan mendapat 700 unta beserta tali kekangannya. Hadis ini sahih riwayat Imam Muslim. Ayat ini pun sama juga macam isu kambing tadi. Iaitu unta ni memang dah sedia ada. Yang kata 700 unta ni memang sudah ada di dalam syurga. Dia bukan unta dunia mati kemudian dibangkitkan di hadapan Allah. Dihisap dan akhirnya masuk ke syurga. Demikian juga hadis berkaitan tentang kuda. Nabi Muhammad SAW sebut Inna Allah adkhalakal jannah فَلا تَشَاءُ أَن تُحْمَلَ فِيهَا عَلَى فَارِسٍ مِنْ ياقُوتَةٍ حَمْرَاءَ يَطِيرُ بِكَ فِي الْجَنَّةِ حَيْثُ شِئْتَ apabila Allah memasukkan kamu ke dalam syurga kamu akan berada di atas kuda yang terbuat daripada permata yakut merah ia membawa kamu terbang keliling syurga ke mana pun kamu mahu hadis ini sahih riwayat imam tirmizi itu kuda syurga bukan kuda dunia. Kuda syurga boleh terbang, kuda dunia tak boleh terbang. Ada juga haiwan yang disebutkan di dalam bentuk makanan di dalam syurga. Dia tak sebut daripada sedut, dihidup kat dalam syurga ataupun tak, tapi disebutkan dalam syurga ada makanan daripada haiwan seperti daging burung yang disebutkan oleh Allah pada surah Al-Waqiah ayat 21 walahmi tayrim mimma yashtahun dan daging burung dari jenis yang mereka mahukan. Demikian juga Allah Taala sebut di dalam surah Tur ayat 22, wa amdadnahum bifakihatin walahmin mimma yashtahun. Kami siapkan untuk ahli syurga itu dengan buah-buahan serta daging dari jenis yang mereka suka. Demikian juga dalam hadis-hadis yang saya menyebutkan bahawa makanan ahli syurga yang mula-mula ialah Hati Hud. kabdil Hud. Iaitu hati sejenis ikan. Boleh jadi ikan pauslah. Boleh jadi begitu. Pun begitu, makanan-makanan dan haiwan-haiwan yang saya sebut tadi, hanyalah berkongsi daripada sudut nama saja tetapi daripada sudut hakikat ia lebih hebat daripada apa yang dapat dilihat oleh mata ia lebih padu daripada apa yang sering didengar oleh telinga bahkan lebih mantap daripada apa yang terlintas di dalam jantung hati semoga Allah taala mengurniakan syurga kepada kita semua termasuk kepada anda yang sedang menonton sahabat-sahabat dapatkan buku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercerita tentang syurga dan neraka. Sebuah buku terjemahan yang merungkai isi syurga dan isi neraka daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Dapatkan di Shopee, dapatkan daripada Lazada ataupun terus kontak Santa Ilmu Publication yang merupakan penerbit buku ini. Buku yang sangat bagus ditulis oleh Syekh Wahid Abdul Salam Bali. Ayat-ayat Al-Quran saja dalam ni. Hadis-hadis yang sabit saja ada di dalam buku ini. Sehingga bila kita baca, kita rasa, oh, gambaran yang Allah Ta'ala berikan, gambaran yang apa yang Nabi SAW telah berikan, sudah memadai kepada kita, daripada kita sudah mereka-reka apa yang tidak ada di dalam Quran dan juga hadis. Adakah anda dapat sesuatu ilmu yang bermanfaat pada hari ini? Jika anda rasa video hari ini bermanfaat, jangan lupa tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Dan sahabat-sahabat jangan lupa sekarang kita dalam projek untuk menyiapkan Dewan Aktiviti Ansar Sunnah yang terletak di Bandar Sri Kofil. Jika anda mahu untuk sokong projek ini untuk kita bersama-sama di dalam projek memandaikan umat dengan ilmu memperkasakan lagi projek ini anda pergi ke usahailmu.com slash infak ataupun ambil nombor akaun ni, screenshot nombor akaun ni dan anda boleh transfer ke nombor bank berikut. Ini semua tak masuk dalam poket saya tetapi ia masuk dalam projek memandaikan umat dengan ilmu untuk kita buat renovasi sikit di dalam pendewan aktiviti kita ni. Kita nak bagi dia jadi. InsyaAllah pada awal bulan 2 kita sudah boleh gerak. Kita dah boleh buat program. Apabila equipment-equipment kita, kita dah boleh beli. Dan telah kita siapkan dewan aktiviti kita. Terima kasih banyak sahabat-sahabat. Semoga Allah telah mudahkan urusan anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.